Salam. Bersih, maksudnya biru bersih. Even the kucing pun macam tak perlu sangat. Bersih mah. Tam mengamun ke Tam? Tam. Nah, dia lebih natural keluar. Anjing tu lah, tu anjing tu lah. Ni first. Balik dah orang. Tak, main suka jalan main. Assalamualaikum kak. Lepas tu mandi eh. Lepas okay. Mangkrik bergerak. Dah jaga kucing. Ni kusan lukut. Yang kakak kemas lukut, adik tadi kemas lukut. Ah, nak ubat tu, ha? Tapi pagi-pagi ada memang selalu bersin. Oh, tak ada. Safia, ambil tam Safia. Dia kacau ayah ni. Tam. Hai. Ambil tam, ambil tam. Ha? Satu. Besar. Ah, tapi dah memang macet lah. Boleh buat kerja apa-apa.
pegang handphone jap, ibu nak masak. Ibu nak buat air. Pegang handphone jap. Ya. Ya anak. Masa dia umur 4 tahun kan? 4 tahun dia buat restung juga. Mana ada apa? Mana boleh tengok? Rahsia. Rahsia.
Sini ya. Ya kak. Dia. Lagilah main. Mungkin main dengan sepupu kamu. Ibu, nak tekan apa ni? Okey, mana okey? Yang ni dia tak panas. Ada
Dah punya air. Air lagi. Ambil cawan lah.